Assalamualaikum daripada Nur Pemai hari ini Saya nak tunjukkan satu kaedah Cara di mana kita boleh menjalankan Natural planting di halaman rumah kita Ini adalah rumpun pisang tanduk Ada tiga Anak baru yang baru tumbuh Subuh kat situ Dan uh, ini tunggu lama eh, Yang dah ditebang uh, ni. Uh, saya gunakan Ataupun kita semula Tunggu lama ni untuk menanam dan ni saya letak kacang botol. Dia memang tak perlu apa-apa pun sebab batang pisang ni dah ada air. So apa yang perlu just kita cincang-cincang sikit bagi dia ada pori-pori masa nak tanam tu. And then saya letakkan je um, kacang botol. Yang ni suka hatilah kita nak tanam apa-apa pun tak ada masalah. Uh, tapi yang ni saya letak kacang botol. Dan saya nampak dia punya tumbuh sarang lebih cepat daripada yang ditanam di tanah Dan bila dia dah naik pokok kat sini uh, Saya timbus sikit lah dia punya uh, akar, akar ni kan uh, Batang ni saya timbus dengan tanah yang saya dapat daripada sekitar-sekitar ni lah Banyak bahan organik So inilah cara dia uh, Kita kita semula lah Uh, daripada dia duduk macam tu je ke nanti dia akan panjat uh, so kita boleh dapat yang lain sementara anak-anak pokok pisang tanduk ni menghasilkan a uh, tuan yang baru jadi ini uh, contoh yang baru ni pisang awak dia punya batang agak besar lah dia punya apa diameter ni besar dalam 10 cm diameter so saya akan cuba yang ni percubaan ya kita belum tahu lagi output dia tapi uh, yang ni adalah biji bendilah daripada tuan yang lama So, dah banyak. Just, yang ni saya dah cincang-cincang sikit bagi dia ada lubang. I just put it and press a bit about, bagi dia tenggelam sikit lah dalam satu inci. Dan uh, kita biar je, tak payah buat apa-apa dah. Kat sini mungkin dia tak berapa nak ber, bercahaya sangat. Mungkin dia relative redup. Tapi tak apa, um, experimentation. Yang ni saya tak boleh share hasilnya sekarang. But we'll see in another... Ini dia ni dicepat je. In another three more weeks. Uh, kita tengoklah apa hasilnya. So just, I just put it random lah dalam 10 biji. So nanti, dia akan jadi rimbun yang agak, agak agak tebal sikit lah. So we'll see how. InsyaAllah. Doa doa lah selawat dia. Jangan lupa selawat. So sebab dia dah ada air kat sini. Okay. ada air ada organik sebab batang ni akan reput nanti so insyaallah lah dia punya sokongan hayat untuk menumbuh tu ada je semua kat sekelilingnya so inilah contoh antara natural planting yang saya amalkan di laman saya dekat sini dia agak berhutang sikit tapi itu adalah food forest lah fruit forest iaitu pokok cherry dan banyak bahan organik yang boleh dijadikan race nanti. Di pertanian ni ada dua jenis lah konsep pertanian ni. Mungkin banyak jenis tapi uh, boleh dikategorikan kategori uh, tanam berhias ataupun tanam tanam mengikut uh, kata natural planting. Saya menggunakan kaedah natural planting yang mana saya akan tengok apa yang sesuai saya letak kat sini. Contoh kat sini um, tanah tak berapa subuh tapi um, tumbuhan yang boleh buat baju sendiri iaitu kekacang sesuai. Dia thriving walaupun taklah besar. Kat sana rumput liar. Uh, belum dibersihkan lagi tapi saya saya akan tunjuk macam mana saya kaedah menanam orang oh, kata tak ada perlu peralatan yang yang banyak pun kita boleh guna yang natural lah macam contoh kat tepi ni kan ada banyak batu, batu kan ni boleh untuk gali lubang uh, apa ni kelapa apa-apa je lah yang kita boleh guna supaya kita tak adalah rasa macam kalau nak bertani tu perlukan perlukan alat yang fancy-fancy kan. Okay? This is natural planting ala orang-orang zaman batu. So, we're going to use whatever what, whatever we have around um, uh, sebagai sumber. So, yang ni saya just uh, gali lubang pakai jari je. Pakai jari je uh, dalam half inci ataupun uh, lebih kurang satu inci lah. Saya letakkan je. And then, I just tutup. And then, I poke with my hand satu lagi. Kalau tak nak guna tangan pun tak apalah. Saya Pertanian orang zaman batu ni Saya banyak guna Natural kan Gunalah stick ke apa-apa ke kan? If you got diabetes ke apa You have to be extra careful Of the hygiene ni kan Nanti dapat Lektu ke Melodosis ke Apa pula kan So uh, I just Poke And I just InsyaAllah dah tumbuh Sebab uh, Selama ni pun saya tak adalah Gunakan fancy punya method pun I just use uh natural planting whatever we have and then ni adalah pokok kacang betul uh, so around that dipanggil companion planting method pula uh, companion planting ni di mana kita tahu kalau kacang dia boleh ikat baja kan dia boleh ikat nitrogen so jadi baja so kita companion lah dengan yang bendi ni dia agak tedious lah dia kena kawasan subur baru dia produktif tapi uh, dengan adanya companion planting macam ni dia boleh bantulah. Uh, insya ah insyaallah Allah saya akan share hasilnya dalam masa um, kita tengoklah 2 minggu lah, uh, tengok saja eh jadi ke tak? Insyaallah jadi. Untuk tanaman bendi ni pula saya tanam saya guna kaedah kita panggil sebagai replacement planting. Setelah bendi ni dah berbuah saya akan potong balik dia akan tumbuh uh, pokok baru. So ah uh, ni salah satu method lah untuk bagi dia tahan lama dan di setiap cedeng uh, baru ni dia akan tumbuh uh, branch baru dan akan tumbuh dan akan berbunga lah. Yang ni contoh lah yang dia dah memanjang so dia berbuah balik. Uh, yang ni pun antara yang hasil uh, kaedah tu. Yang ni biji-biji lama. So di tempat yang sama uh, ni kita substitute planting dengan a new seed lah. Daripada buah yang kering kita substitute yang kita terus tanam. Dan nanti kita akan gembur-gemburkanlah supaya dia ni. So dah bawah masing-masing tu dah ada substitute planting. Jadi ini adalah satu kaedah mudah juga. Di bawah-bawah ni semua ni adalah edible greens yang saya tidak akan buang kerana dia boleh dibuat sup sayur, boleh buat ulam, bayam praksi banyak kat situ. Dan dia dah besar. So yang ni adalah kaedah kita panggil replacement planting. So kat sini pun kita pakai jari lah sebab tanah dia loose. So just half an inch deep poke the soil. Lepas tu timbus. Pregnant moms, uh, immunocompromised patient, please use your glove lah. Okay. So, lepas ni akan cuci tangan betul-betul lah. Hygiene kena jaga juga when we deal with soil. Okay, selamat bertani. Man kita akan tumbuh rumpai but this one is arable. This is called biompraxy. Boleh buat ulang, boleh buat sayur. So, ni dia punya yang baru bercambah macam ni. Uh, yang yang kecil-kecil dia macam ni. Kecil-kecil. Ah, this one. Jangan buang lah. Sebab nanti boleh guna ni semua. So, itu cara saya lah. This one is also the small baby-baby ni kan. Jangan buang. Uh, cari weed je. Buang. Buang weed lah. Actually ni bukan weed pun. Ni herbs juga. Tapi, ehm. Um, saya sebab saya tak guna sangat dalam edible apa makanan, So saya anggap dia weed juga. Saya buang. This one is not weed. Dalam longkang ni saya letak pasir. Sebab dia selalu jadi betakung So dia tumbuh juga banyak. Uh, yang ni bindi juga saya tanam dalam longkang. Together with the wheat, yeah. edible weeds ni kan. Sebab yang ni pun also dia ada herbal medicinal value. Tapi saya tak kena sangat. Tapi I'll just keep it lah. Mungkin uh, nak gunakan that one is also orang hari ni eh? ada uh, medicinal value juga So, ini yang anyway, tumbuh dia di tepi longkang uh, telang so itulah cara saya bertani saya tak suka terlalu bersolek-solek macam kita orang kata apa back tunai je balilah okey laman pertanian hari ni segmen uh, masakan so saya dapat satu jantung pisang pisang awak eh? kelat siam kalau kelate panggil kelat lega uh, apa yang saya akan buat biasa kita akan ambil bahagian yang lembut je lepas tu kita masak lah buat gulai ke apa buat kerabu ke apa bahagian ni je tapi dia banyak waste eh? yang luar-luar ni biasanya kita buang je kalau ada tenaga mungkin boleh bagilah lembu ke apakah ha, tapi yang ni hari ni kita akan sebab saya tak ada lembu saya akan guna semua. Yang ni dia punya flower dia ni, bunga dia ni kita akan uh, rebus dulu dan kita akan uh, goreng dengan tepung bisari. Yang ni memang confirm sedap. Uh, hari tu saya pernah try buat stir fry dia macam tak berapa sedap sangat. Uh, so the best is goreng cepat tepung. Yang ini Uh, dia punya stok dia Yang ni saya dalam keadaan experimentation lagi Saya akan rebus dan saya cuba akan Saya cuba akan berkreatif dengan rebusannya nanti Sebab dia macam Sangat berserat lah Ha, jadi mungkin tak sesuai untuk lala, lala, kita tengok macam mana. Yang ni this is experimentation. Yang kerabu memang kampung sedap. Yang ni celok tepung besar memang confirm sedap. Rebus dulu bagi dia. Uh, lepas tu, dia punya bunga ni actually dia ada satu tulang kat sebelah dalam. So, ah uh, tulang ni, ni macam dia macam tulang ikan tau. Satu ni ada dia punya stamen ke apa. Ha, uh, ni. Yang ni kena buang. Have to. Sebab yang ni keras. Dia kita keras macam tulang ikan. So, yang ni uh, memang kena buang lah. Uh, nak rebus dulu baru buang ataupun nak buang baru rebus terpulang sebab yang ni kenapa kita kena celur dulu because dia ada rasa kelat uh, nama dia kelat lega kelat, kelat, kelat siam jadi dia ada rasa kelat so kita rebus tu dia kurangkan rasa kelat daripada tanin tu lah tanin, uh, rasa kelat ni selalu ni oleh Chemicals nama dia tanin so kita kurangkan lah bila kita rebus ok selamat mencuba saya tak akan masak semua hari ni uh, kita share dalam bentuk gambar je lah nanti.